Trời ơi. Dapat ikan bang? Dapat sikit. Buat dia besar juga. Ikan. Dapat ikan bang? Ada lah. Ada lah. Ui, banyak. Tahan ikan dia. Ikan besar-besar. Ikan apa besar? Besar pula tu. Ikan bukang. Bukang? Hmm. Oh, pakai udang. Ini apa ni? Pakai udang. Oh, ikan pun dah. Pakai upai ikan kan? Macam-macam. Macam-macam. Dia try satu lah. Kadang-kadang dia mau, kadang-kadang dia kena. Oh. Dia kena pelbagai kan umpan tu. Bang! Tu yang kena tu, umpan apa udang? Umpun-pun. Oh ni umpun-pun. Ya, umpun-pun. Tu lah, dia nasib lah. Kadang dia makan udang, kadang makan umpun. Tak tentu. Tak tentu lah. Yeah.